beli jam kat dia di IWC, sedang try jam. Lawa eh. Kalau muka ada brown tu dah brown. Brown. Sini ada satu. Muka brown lah. Mana tadi tengok. Apa lah buat tu? Itu hitam. Hitam. Dia ada semua? Brown. Ini semua tak ada. Tapi you boleh beli klik. Tapi dia punya ni leather. Ah, leather. Can I open for you? Budak-budak, apa ni? Budak-budak, kata sesuatu. Say something to Mama Tok. Adik duduk kedai mana ni sekarang? Adan duduk kedai mana ni? Kedai jam. Kedai jam nama apa? Apa tu? INC tu. Tu belakang Adan duduk, dia tulis apa? Shadar Farso. Kami ke Owak ni. Ingat tu. Ingat tu kami ke Owak. Okay. Kami ke Owak.